Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memulakan pengajian kita pada kitab Ummul Barahin dengan kita memanjatkan bersyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan ini, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah membukakan bagi kita pintu-pintu kefahaman dalam agama, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa dan diberikan kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah pengajian kita pada hari ini merupakan sambungan daripada apa yang kita sedang membicarakan pada minggu yang lepas yang belum habis lagi. Saya telah masuk kepada dalil berkenaan ataupun burhan berkenaan dengan kidamnya Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Minggu lepas ini yang kita membicarakan, saya dah habis membicarakan berkenaan dengan burhan bagi kewujudan Allah, dan begitu juga tentang alam ini adalah hadis, iaitu baru, dan tiap-tiap perkara yang hadis ini memerlukan kepada muhdis. Maka ini adalah daripada kita mengatakan dalil wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sekali lagi ini kembali kepada apa yang disebutkan di sini. Penulis ini mengatakan wa amma burhanu wujubil qidam. Jadi kita akan bicarakan tentang dalil ataupun burhan bagi. Jadi burhan, saya rasa sampai setakat ini kita dah faham apa dimaksudkan dengan burhan, ya. Burhan ini dia tidak sama dengan dalil, ya. Burhan ini maksudnya dalil yang kukuh. Dalil yang kukuh, seperti dalil yang membawa kepada keyakinan. Ini kita memanggilnya burhan dalam ilmu mantiq. Kita membezakan dengan kita mengatakan hujjah ini dengan burhan. Maka beliau mengatakan burhan wujudnya kidam, wajibnya kidam bagi Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan fali annahu law lam yakun qadiman, kalau sekiranya Allah itu bukan qadim, ya, kalau sekiranya Allah bukan qadim, ini qadim juga kita telah mengetahui. Yang dimaksudkan dengan qadim adalah tidak ada awal yang baginya. Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita mengatakan Allah qadim, ini maksudnya tidak ada awal ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya Allah tidak bersifat qadim, ini maksudnya dia adalah hadis. Kalau Allah ini kita mengatakan dia ada permulaan baginya, maka itu membawa makna dia adalah hadis, dan ini adalah mustahil. Apa sebabnya? Fayaftaqiru ila muhdits. Seperti mana kita mengatakan kalau sekiranya sesuatu itu ada permulaan bagi kewujudannya, yakni dia memerlukan kepada muhdits, iaitu sesuatu yang mewujudkannya daripada ketiadaan kepada wujud. Fayalzamu ad-daur wa tasalsul, dan ini boleh membawa kepada daur dan tasalsul. Ini saya telah membicarakan, ya. Tak, maaf, ya. Saya sebenarnya silap, ya. Ini saya telah membicarakan minggu lepas, ya. Kita sedang berada di sini, afwan. Tapi tak apa, ya, ni sebagai murajaah. Jadi setakat ini kita sudah memahami apa yang dimaksudkan dengan daur, apa yang dimaksudkan dengan tasalsul. Minggu lepas saya memberikan misal berkenaan dengan daur. Kalau Tuhan ada permulaan, maka dia memerlukan kepada Tuhan yang lain. Jadi Tuhan yang pertama ada permulaan baginya, yang menciptakannya adalah Tuhan yang kedua, yang menciptakannya adalah Tuhan yang ketiga. Lepas itu yang menciptakannya adalah Tuhan yang kita mengatakan dia yang menciptakan Tuhan yang ini yang pertama. Maka ini adalah daur. Ini dia kembali kepada yang pertama. Manakala tasalsul adalah fahaman bahawasanya Tuhan ada permulaan baginya, yang menciptakannya adalah Tuhan yang kedua, Tuhan yang ketiga, Tuhan yang keempat, dan dia tidak ada penghujung baginya. Ini kita memanggil tasalsul, dan ini kedua-duanya adalah mustahil. Maka penulis mengatakan wa amma burhanu wujubil baqa'i lahu ta'ala. Jadi sekarang kita membicarakan tentang al-baqa'. Al-baqa' ini maksudnya tidak ada akhir ini bagi Allah. Sifat al-baqa' ini maksudnya salbul akhiriyah, tidak ada akhir ini bagi Allah Subhanahu wa taala. Apakah ini burhannya? Maka beliau mengatakan fali annahu law amkana an yalhaqahu al-adam, kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala boleh menerima ini ketiadaan, yakni Tuhan boleh menerima ketiadaan, lan tafa'anhu al-qidam, maksudnya dia bukan qadim. Kalau Tuhan menerima ketiadaan, dia tidak boleh jadi qadim. Apa sebabnya? Sebab sesuatu yang menerima kewujudan dan ketiadaan adalah jaiz. Seperti mana kita mengatakan hukum kewujudannya adalah jaiz ini ataupun mungkin. Maka sesuatu perkara yang jaiz tidak boleh menjadi wajib
dan perkara yang wajib tidak boleh menjadi jaiz. Kita tidak boleh mengatakan sebahagiannya adalah jaiz, sebahagian adalah wajib. Dia tidak ini begitu, itulah mustahil. Maka sesuatu perkara yakni yang jaiz, maksudnya dia menerima kewujudan dan ketiadaan. Kalau sekiranya Tuhan menerima ketiadaan, maksudnya kewujudannya bukan wajib, tapi kewujudannya adalah jaiz, dan itu adalah mustahil. Sebab kalau kita mengatakan kewujudan Tuhan adalah jaiz, maksudnya ada permulaan yang dibaginya, maka ini adalah mustahil, sebab dia akan memerlukan kepada muhdis. Dan kalau sekiranya tiap-tiap daripada apa yang diimankan sebagai Tuhan itu adalah jaiz, maka dia boleh membawa kepada daur ataupun tasalsul. Ini yang seperti mana kita membicarakan ini pada minggu yang lepas. Fali'annahu law amkana an yalhaqahu al-adam lan tafa anhu al-qidam likauni wujudihi hina idzin jaizan la wajiba. Jadi sekarang penulis mengatakan kalau sekiranya dia menerima ketiadaan, maka kewujudannya adalah jaiz dan bukan wajib. Seperti mana saya mengatakan, kewujudannya adalah jaiz dan bukan wajib. Dan apa yang akan jadi kalau kita mengatakan kewujudan Tuhan itu adalah jaiz, maka selepas itu dia mengatakan wal jaizu la yakunu wujuduhu illa hadithan. Sesuatu perkara yang kewujudannya adalah jaiz, maka dia adalah hadis. Tiap-tiap perkara yang kewujudannya adalah jaiz, dia adalah hadis, iaitu baru. Dan kalau sekiranya kewujudan adalah baru, ini seperti mana kita mengatakan mustahil Tuhan kewujudannya adalah kewujudan yang hadis, sebab ia akan membawa kepada kemustahilan yang mana dia diciptakan dan dia memerlukan kepada pencipta yang lain untuk mewujudkannya daripada ketiadaan kepada wujud. Ini seperti mana kita membicarakan ini banyak kali sebelum ini. Kaifa waqad sabaqa, ini penulis mengatakan seperti mana dia penulis mengatakan telah lepas apa yang kita telah membicarakan. Wujubu qidamihi ta'ala wa baqaihi, wajibnya qidamnya Allah Subhanahu wa taala dan baqa'nya Allah Subhanahu wa taala. Yakni maksudnya Tuhan bersifat qidam dan bersifat baqa'. Tidak ada awal baginya, tidak ada akhir yang dibaginya, dan kewujudannya adalah wajib. Dan sekali lagi maksud kewujudannya adalah wajib, maksudnya dia tidak menerima ketiadaan. Kalau sekiranya Tuhan menerima ketiadaan, maka dia tidak boleh menjadi kewujudan yang wajib. Bahkan ini dia adalah kewujudan yang jaiz. Dan tiap-tiap perkara yang kewujudannya adalah jaiz, maka dia adalah hadis. Dan tiap-tiap perkara yang hadis memerlukan kepada muhdis, maka hadis bukan yakni daripada sifat ketuhanan, bahkan dia adalah sifat daripada sifat ciptaan ataupun makhluk. Sekarang ini kita teruskan insya-Allah kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wa amma burhanu wujubi mukhalafatihi ta'ala lil hawadithi fali annahu law ma sala syai'an minha lakana hadithan mislaha wa dhalika muhalun lima arafta qablu min wujubi qidamihi ta'ala wa baqaihi. Jadi sekarang ini kita lihat, sekarang penulis ini membicarakan tentang mukhalafatuhu lil hawadith. Ini semua daripada sifat salbiyah ya. Jadi pertama sekali kita membicarakan sifat nafsiyah, iaitu sifat wujud. Kita telah membicarakan dalil bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kita masuk kepada sifat-sifat salbiyah. Yang pertama kita membicarakan tentang sifat al-qidam. Tadi kita membicarakan tentang sifat al-baqa. Maka sekarang kita membicarakan tentang burhan bagi sifat mukhalafatul lil hawadith. Dan mukhalafatul lil hawadith ini maksudnya Allah tidak sama dengan hawadith. Hawadith adalah jamak bagi hadith, dan kita telah mengetahui apa yang dimaksudkan dengan hadith. Yakni hadith adalah sesuatu yang kewujudannya didahului dengan ketiadaan. Ini dimaksudkan dengan hadith. Maka hawadith adalah jamak bagi hadith. Maka penulis ini mengatakan apakah yang ini burhan bagi mukhalafatuhu lil hawadith. Yakni kenapa kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala daripada sifatnya yang wajib adalah dia tidak sama dengan sifat-sifat hawadith.
Apakah burhannya? Dia mengatakan, penulis ini mengatakan, fali'annahu, kalau sekiranya lau ma sala syai'an minha, kalau Allah ada sesuatu sifat ataupun dalam segi zatnya ada kesamaan yakni dengan hawadis, lakana hadisan mislaha, maka kalau sekiranya mana-mana sifat Allah ataupun daripada zatnya ada persamaan dengan hawadis, maka ini membawa yakni kepada natijah Tuhan akan menjadi hadis. Sebab ini sesuatu yang ada persamaan ini dengan hawadis, maka dialah hadis. Sekali lagi ya, sesuatu yang ada persamaan ini dengan hawadis, maka dia bersifat hadis. Mustahil kita mengatakan sesuatu yang tidak ada sifat dengan sifat hawadis dalam masa yang sama apa kita mengatakan dia adalah hadis, ataupun sesuatu yang ada sifat daripada sifat yang hawadis dia adalah qadim. Ini adalah perkara yang mustahil. Apa sebabnya? Seperti mana saya mengatakan tadi, hadis ini dia adalah sesuatu yang kewujudannya menerima ketiadaan. Maka apabila kita menisbahkan sifat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia membawa makna ada sebahagian daripada kewujudan itu menerima ketiadaan, yakni membawa kepada natijah bahwasanya wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala merupakan kewujudan yang menerima ketiadaan, maka ini membawa ini kepada hadis. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Jadi sekali lagi ya, dia mengatakan fali annahu law ma sala syai'an minha, kalau Allah ada persamaan dengan hawadis, lakana hadisan mislaha, maka Allah akan sama sifatnya seperti hadis. Sebab kalau dia boleh menerima ketiadaan, maksudnya dia adalah hadis. Maksudnya dia adalah hadis dan bukan wajib. Kewujudannya adalah kewujudan yang jaiz dan bukan ini kewujudan yang wajib. Jadi itu sebab kita dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yang penting sekali ini untuk kita memahami, wajib kita menafikan segala sifat-sifat hawadis bagi Allah. Wajib. Yang mana kalau kita menisbahkan mana-mana sifat daripada sifat hawadis kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia membawa kepada natijah Allah adalah hadis. Dan membawa kepada natijah Allah adalah hadis, membawa kepada kekufuran. Betul ke tidak? Yani kalau satu orang itu mengatakan Tuhan hadis, Allah adalah hadis, ini apa maksudnya Allah adalah hadis? Na'udzubillah min zalik. Ini maksudnya dia memerlukan kepada muhdis. Ada yang lain yang menciptakannya, maka dia bukan yakni Tuhan. Bukan yakni Tuhan, sebab ini Tuhan ini wajib ini baginya bersifat qidam. Kalau tidak, ini ia membawa kepada kemustahilan dan dia tidak boleh menjadi Tuhan. Itu sebab kita lihat ini para ulama kita dalam Ahlussunnah wal Jamaah sangat keras sekali dalam bab ini. Ada orang yang menyangkakan misalan berkenaan dengan apa yang biasa kita dengar hari ini, orang mengatakan Allah bertempat misalan, Allah berada yang ini di atas. Ini semua adalah daripada sifat ini hawadis. Itu sebab ini kita lihat ini para ulama kita keras ini dalam menentang perkara ini. Keras ini dalam menentang ini perkara ini dan mengatakan ini bukan daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Barang siapa yang beriman ini kepadanya, maka dia bukan ini daripada Ahlussunnah dan sebagainya. Kalau orang tidak memahami, akan mungkin dia akan menyangkakan ini adalah kekerasan ataupun ini ekstrim ini di dalam ini pandangan ini. Takkanlah tentang satu perkara yang ini berkenaan dengan menisbahkan Tuhan ini dengan tempat, terus ini kita mengeluarkan seorang itu daripada Ahlussunnah. Sekali lagi ini ya jemaah, kita kena faham apakah ini maksud oleh para ulama kita. Masalahnya kadang-kadang para ulama kita mereka menjelaskan ini dengan panjang lebar hingga berjilid-jilid ini kitab mereka tulis, tetapi masalahnya kita hari ini kita tidak baca. Kita tidak membaca apa yang disebutkan oleh para ulama. Jadi kita hanya melihat ini kepada zahir sahaja. Tapi kalau kita membaca dan kita memahami daripada mana mereka membicarakan dan apa sebabnya mereka mengatakan sedemikian dan apa dalilnya dan ke mana ia akan membawa, apakah ini natijahnya, dan kalau natijahnya boleh membawa seseorang itu kepada kekufuran, maka tidakkah ini perkara yang penting untuk diajari dan untuk diperkenalkan dan untuk menerangkan ini lebih-lebih lagi kepada orang awam akan ini bahaya perkara seperti ini, yang mana kekufuran itu membawa kepada hapusnya segala amalan-amalan yang dilakukan oleh seorang muslim. Tidakkah ini daripada musibah ini besar yang perlu
yakni diajari dan diterangkan. Maka itu sebab ini kita lihat para ulama kita yang mempunyai yakni ilmu yakni yang mendalam ini tentang masalah ini, mereka yakni akan menentang ini fahaman ini. Dan maksud daripada mereka menentang ini bukan maksud yakni mereka nak berperang ini dengan orang yang ada ini fahaman ini, tetapi maksudnya adalah mereka berdakwah jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada kemungkaran. Dan ini adalah daripada sifat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah mengatakan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Yani kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia, maka kamu mengajak kepada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran, dan kamu beriman yakni kepada Allah. Kalau sekiranya kita lihat ini orang Islam akan masuk kepada kekufuran, dia belum lagi masuk ke kekufuran, tetapi dia telah mengambil jalan yang mana kalau dia tidak berjaga-jaga, dia boleh terjerumus dalam kekufuran. Tidakkah menjadi tanggungjawab kita ini untuk menerangkan kepada hamba Allah ini apa yang diambil itu ada bahaya di dalamnya? Mungkin ini dia percaya, mungkin ini dia tidak percaya, tetapi ini adalah daripada tanggungjawab kita yakni untuk kita menerangkan. Kita menerangkan dengan baik, kita menerangkan yakni dengan dalil-dalil yakni daripada Quran, daripada sunnah Nabi SAW. Begitu juga dalil yakni dalam segi yakni dalil yakni aqli. Bagaimana kita memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim dan sunnah Nabi SAW. Dan begitu juga kalam ini para ulama ahlu sunnah untuk kita memahami tentang masalah ini. Maka sekarang ini sekali lagi ya, kita mengatakan misalan kalau orang menisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala salah satu daripada sifat hawadis. Sebagai misal, dia mengatakan misalan Allah bertempat, maka bertempat ini sifat hawadis, daripada sifat hawadis. Tiap-tiap perkara yang berbadan bertempat, tiap-tiap perkara yakni yang berbadan bertempat, dan tiap-tiap perkara yang bertempat berarah. Maka kita lihat ini manusia ini berbadan, maka kita bertempat. Saya ini sekarang berada di hadapan yakni kalau ada orang di depan saya berada di hadapan. Kalau ada orang yang di belakang saya, maka dia adalah belakang saya. Kalau ada orang di kanan saya, maka dia adalah belah kanan saya. Baginya dia adalah belah kiri dia bagi saya. Jadi manusia ini disebabkan kita ciptaan hawadis, daripada sifat kita adalah kita mengambil tempat dan kita berarah. Kita mengambil tempat dan kita berarah. Ini adalah daripada sifat hawadis. Bagaimana kita boleh menyamakan perkara ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Maka apabila kita menyamakan sifat seperti ini, yani sifat ini yang ada pada hawadis, dan kita mengatakan Allah pun sama, kita mengatakan seperti mana manusia itu berarah, manusia itu berbadan, ataupun manusia itu bertempat, ataupun manusia itu berada di atas, sesuatu yang berada di bawah ataupun berada di atas, bagaimana kita boleh menisbahkan perkara yang sama kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan ini adalah daripada sifat ini hawadis? Maka apabila kita menisbahkan sifat hawadis kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apakah natijahnya? Maka penulis ini mengatakan natijahnya adalah ia akan membawa makna Allah itulah hadis. Sebab kalau Allah ada sifat daripada sifat hawadis, maka ini menunjukkan dia adalah hadis. Sebab sesuatu yang wajib wujudnya tidak boleh menjadi hadis ini dalam masa yang sama. Allah Subhanahu Wa Taala wajibul wujud, dia tidak boleh mengambil mana-mana sifat ini hawadis. Sebab kalau kita mengatakan dia mengambil sifat hawadis, maka dia adalah jaiz. Dia menerima ketiadaan. Sebab ini sifat ini hawadis, seperti mana kita menerangkan pada minggu yang lepas, dia adalah sesuatu yakni yang menerima ketiadaan. Maka kalau Allah Subhanahu Wa Taala menerima yakni ketiadaan dengan sifatnya daripada sifat ini yang hadis, yang berubah. Sebab yakni daripada sifat ini hawadis, yakni dia mengambil yakni perubahan, maka ini membawa yakni kepada natijah Allah Subhanahu Wa Taala al-hadis. Kenapa yakni kita mengatakan misalan saya memberikan misal. Bila orang mengatakan Tuhan itu bertempat, ini adalah daripada sifat hawadis. Dan daripada sifat ini hawadis, yakni ia berubah. Ia mengambil yakni perubahan. Yakni dia menerima kewujudan dan dia menerima ketiadaan. Nabi SAW yang mengatakan dalam hadis, kana Allah wa lam yakun ma'ahu syai'. Allah itu wujud dan tidak ada perkara yang wujud bersamanya. Tempat ini ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang yang mengatakan Allah bertempat,
kalau ditanya misalan, sebelum dia menciptakan tempat, di manakah ini Allah Subhanahu Wa Taala? Maka di situ kita akan lihat mereka akan mengatakan Allah yakni daripada satu tempat ini yang lain dia berpindah kepada tempat yang lain. Ataupun dulu dia tidak wujud ini bertempat, selepas itu dia berpindah kepada tempat. Maka ini adalah perkara yang mustahil ini bagi sifat yakni ketuhanan. Perubahan dan pergerakan daripada satu tempat ini kepada tempat yang lain adalah daripada sifat ini hawadith. Maka ini membawa kepada natijah Allah Subhanahu Wa Taala al-hadith. Itu sebab ini sebahagian ini ulama kita apabila membicarakan tentang mujassimah yang mengatakan Allah itu berbadan, Allah itu bertempat, Allah itu berarah, sebahagian daripada ulama kita mengkafirkan mereka. Ada orang yang ini mungkin dia tidak faham ini bagaimana yakni ulama kita boleh mengkafirkan mereka. Sebab seperti mana kita mengatakan dia membawa kepada natijah Allah al-hadith. Sesuatu kalau disifatkan berbadan, ada dua tangan, dua kaki sebagai anggota, ada dua mata sebagai anggota, ini adalah golongan mujassimah yang ini mengatakan sedemikian. Begitu juga bertempat, berbadan, berarah, duduk di atas arash, diangkat oleh para malaikat, sifat yang seperti ini, maka ulama kita mengkafirkan. Kalau sekiranya seseorang itu mengatakan yang ini sedemikian, apa sebabnya mereka mengkafirkan? Sebab ia membawa yang ini kepada natijah Allah Subhanahu Wa Taala mengambil daripada sifat ini hawadith, maka ini membawa ini kepada natijah Allah al-hadith. Dan barang siapa mengatakan Allah al-hadith, maka tidak diterima keislamannya, sebab ia membawa kepada natijah Allah diciptakan dan bukan ini pencipta. Jadi insya-Allah taala disebabkan masa ini kita berhenti ini di sini, dan kita akan meneruskan insya-Allah taala pada minggu yang depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.